Ngam-ngam, seminit lagi nak pukul 1 pagi, 12.59. Nak setorkan kereta wajar ni, masalah gearbox menyentak, owner kata ni. Nak pakar balik gaya ni, gearbox menyentak ni. Masuk reverse menyentak, masuk di, nyala N sekali berkelip. Malam ni, kita setorkan masalah kereta ni. Proton wajar MMC. Kereta ni gearbox auto. Owner pening dah ni, nak balik gaya ni, serabut ni. Gearbox menyentak, masuk reverse, menyentak, masuk di, N berkelip sekali. Kita pun serabut juga, pening. Sebab masa malam okey sikit lah, boleh isap rokok, boleh tenai-tenai. Habis sensor saya tukar, selector switch saya tukar. Sama juga sebab kita scan dalam komputer, dia tak ada tubik. Result dia tak ada tubik dalam komputer. Jadi solution dia kita kena kaji dengan kepala sendiri. Saya check relay tak ada masalah, fuse tak ada masalah. Dia wiring, sistem wiring dia pun tak ada masalah. Walaupun wiring dia kita tengok dengan berserabut sikit ni, tapi tak ada istilah masalah. Selector switch saya tukar pun tak ada masalah juga. Sensor input dengan output saya tukar, dua ni pun tak jadi juga. Tapi relax dulu, relax dulu, jangan tukar gearbox, jangan gelabuh tukar gearbox. Benda ni tak rosak gearbox, relax dulu. Saya pun nyari-nyari dah nak beritahu warna tukar gearbox best ke tu best. Settle masalah saya auto, habis rugi. Maafkan. Tiga ni switch sensor ni, selector switch, inhibitor switch tu, input output saya tukar tak jadi juga. Puah, cari-cari-cari tak settle juga. Dia jadi macam ni kereta ni. Oh, menyentak. Wah. Nak balik gaya gano meja dia ni. Kalau nak ngadap benda macam ni. Kita tengok dekat meter dia dah. Dekat meter dia. Start je. Masuk up. Dia terasa dekat bonet kereta, kita tengok. Terasa terentak tu. Dia terentak enjin tu. Masuk up. Terasa terentak. Tu up. Lepas tu kita masuk dekat N balik. Lepas tu D. Perasa tak? Bila masuk D, N nyala sekali, berkelip sekali lah pun N tu. Masuk 3 pun N stay nyala juga. 2 pun stay nyala juga. L pun stay nyala juga. Pergi pada D balik pun N berkelip juga. Jadi bila dia berkelip gini, dia gear secara automatik dia menyentak satu. Lepas tu gear tu tak ada pertukar gear yang lancar. 1 sampai 4 tu tak ada. Dia ada satu gear aja. Dia tak kena tukar dah. Tapi art memang wajib akan menyentak. Lagu ni cara ni kita tukar gearbox ke? Relax dulu. Jangan tukar gearbox dulu. Saya selagi saya boleh kaji, saya kaji. Biar kepala pening pun tak ada masalah. Pening, janji kereta settle. Sakit kepala pening, cek wiring, PU relay. Oh, jen nak cari. Tapi settle kereta ni. Alhamdulillah. Nanti kita pergi ke belah sana sebab dia ada relay. Pula sana dia ada relay. Dia pening tu ada dia dah. Pomen ni. Pening sakit kepala. So saya nak catch dengan orang kereta ada dia dah. Tapi relax dulu. Jangan tukar gearbox. Jangan gelabuh nak tukar gearbox. Banyak nak bakar duit. Orang nak balik gaya. Kalau dah tukar semua. Sensor semua tu. Tak jadi juga. Sebab wajar ni kategori. Kalau gearbox dia. Gearbox wajar apa sono apa tu. Kategori dia lah. Saga BLM ke. Lepas tu. Satrianio. Benda tu bagi lasok belakang tu. Bagi lasok. Relax dulu. Kalau tak jadi juga, sebab saya scan dengan komputer, komputer saya tak boleh baca. Mana benda tu tak boleh baca tapi tak tubik. Solution dia, masalah apa dia. Jadi kita pun jadi was-was lah. Was-was dengar bela pala nak tukar benda apa benda. Tak jadi. Teralah tukar sensor semua tak jadi juga. Cek masalah. Relay, fuse dekat luar, wiring pun tak ada masalah juga. Kalau perhatikan sebelah kiri ni, dia mesti ada satu fuse. Satu relay sebelah kiri ni. Relay yang 4 kaki. Macam ni. Belak je kapek, buai kapek terus. Dia akan ada bawah ni. Ada so relay, dia 4 kaki macam ni. Tera tukar yang ni dulu. Sebab saya pun tera juga ni. Saya ambil yang second hand, tera teh. Yang relay 4 kaki macam ni. Kita tengok, settle tak settle. Benda nak tukar gearbox, boleh lah settle nak tukar gearbox. Duit lah kau tu. Pomel yang kaya. Saya mesti kaya kalau tukar gearbox. Mari soketo, menyentak tukar gearbox. Ay, boleh buat duit je. Untuk RM560,000 sebulan. Gearbox saja. Main peti. Dia terlalu. Terlalu. Saya penipal lah nak pecah kepala otak mikir. Kita terah balik. Sebab relay tu saya tukar dah lah. Kita terah. Kita start balik dah. Start. Gear aduk DP. Gear aduk DP. Kita masuk river. Korang perhati dekat bonet kereta je. Saya masuk P balik. Reverse. Tak menyentak je. Macam tadi bonet bergerak-gerak bonet tadi. Lepas tu yang masalah reverse menyentak tu dah settle dah. Settle dah kereta abang ni. Masalah reverse menyentak settle. Lepas tu kita masuk N balik D. Jadi lapu N pun dah mati dah. Tak ada lapu N. Kalau D
kita masuk 3 pun okey, 2 okey, L pun okey, mari kepada D balik. Ah, dia okey dah. N, D, okey. Sebab daripada asal dia, kalau anda kata lapu D ni, kalau kita giarlah kita masuk D, dia nyala lapu N, dia nyala sekali lapu N, berkelip sekali. Jalan solusi dia memang wajib kereta tu tak ke dapat putar dengan lancar lah. Dia ke naik so giar je. 1 2 3 4 tu dia tak ada dah. Berkemungkinan dia ada 3 giar nombor 3 macam tu. Sebab dia berkelip tu dia ke tak ke function dah tu. Dia jadi gila dah. Reverse automatic akan menyetak. Lepas tu masuk D, dengar kereta nak berjalan apa bergerak, lampu N berkelip sekali, giar pun tak bertukar. Macam tu. Bila kita masuk D ni, settle dah kereta ni. Tak ada dah. Tu kereta ni kita kena check betul-betul jalan penyelesaian dia mesti ada. Kalau nak tukar gear boleh je, saya tak ada masalah nak tukar, kita promen. Kita kedah mesti nak ada untung. Mesti wajib nak ada keuntungan, tapi kita benda boleh cari, kita cari dulu. Takut bukan masalah gear box. Ah, kalau masalah gear box teruk tu kita tukarlah. Jadi kereta ni settle dah. Kalau korang semua ada masalah kereta, ingat G Motorsport, adik kasih abis saya.